Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina karim Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baik. Pada kesempatan kali ini ana akan menyampaikan beberapa hadis yang berkaitan dengan sahur. Apa hadis-hadis yang berkaitan dengan sahur ini? Kita dah tahu tentang keutamaan ataupun hadis-hadis yang menjelaskan tentang sahur. Kan? Di antaranya hadis yang pertama yang berkaitan dengan sahur, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tasahharu fa inna fis sahuri al-barakah." Ataupun barakatan. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim dan juga Imam Bukhari. Itu sahih. Kata baginda Nabi, "Tasahharu, bersahurlah kalian." Apa maksudnya di sini? Kita disuruh makan malam. Apa tujuan dia sahur ni? Ya, apa yang dimaksud dengan sahur? Sahur adalah makan malam yang dilakukan karena dia berpuasa. Ini disebut sahur. Jadi kata baginda Nabi, sahurlah kamu. Kenapa kamu mesti sahur? Fa inna fis sahuri barakatan. Karena dalam sahur itu terdapat keberkatan. Nah, tengok ni. Ini merupakan perbuatan ataupun amalan yang sangat menyenangkan kita sebab dia berkaitan dengan makan. Kita disuruh makan, tetapi suruhan ini mengandung keberkatan. Kita disuruh makan, tetapi Allah Subhanahu wa taala juga menjanjikan pahala dan keberkatan bagi kita. Tengok, tasahharu fa inna fis sahuri barakatan. Sahurlah kamu, maka kamu akan mendapatkan keberkatan dalam makanan itu. Seakan-akan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan hal seperti ini. Sekarang apa yang dimaksud berkah dalam sahur ni? Keberkatan dalam sahur tu apa? Tengok. Kalau kita tengok perkataan Imam Nawawi, baginda beliau berkata, ajma'al ulama sepakat bahwasanya sahur itu dianjurkan, disunahkan, bukan fardu, disunahkan. Sangat disunahkan. Sangat dianjurkan. Jangan tinggalkan meskipun dengan hanya minum seteguk air. Kadang kita malas kan bersahur kan? Macam kita merasa kenyang sangat. Kadang merasa malas. Kalau kita merasa malas, apa? Minum seteguk air. Itu dikira sahur. Dan ia akan mendapatkan keberkatan. Tengok kata Imam Nawawi, wa ammal barakatu allati fihi fa zahiratun. Yang dimaksud berkat dalam hadis tersebut sudah nyata, sudah zahir. Apa dia? Li'annahu yuqawwi 'ala as-siyami wa yunashshitu lahu wa tahsulu bisababihi ar-raghbatu fil izdiyadi min as-siyam. Sebab sahur itu dapat membantu kita kuat untuk menjalankan ibadah puasa. Bayangkan orang yang tidak sahur, pada keesokan harinya dia akan menjalankan puasa dengan tidak semangat. Sebab dia sangat lapar. Kalau dia telah melakukan sahur, dia ringan sebab dia ada simpanan dalam perut. Makanya kita ketika semasa sahur itu disunahkan untuk bersahur dengan kurma, tamar, kurma kering. Kurma kering. Sebab dia akan membantu akan membantu kita untuk menguatkan puasa kita. Okey. Lepas tu sahur ni akan menambahkan kita semangat dalam melakukan amalan-amalan ibadah puasa. Fahada huwa as-sawabul mu'tamadu fi ma'nahu. Inilah maksud yang paling benar ataupun yang benar tentang maksud hadis tadi. Kata Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar rahimahullahu taala bahwasanya berkat dalam sahur ni banyak sangat. Al-barakatu fi sahuri tahsulu bi jihadin muta'addidatin. Keberkatan dalam sahur tu dapat banyak keberkatan dia. Yang pertama, ittiba'us sunnah. Yang pertama adalah ittiba'us sunnah. Keberkatan sahur itu yang pertama mengikuti sunnah. Kalau kita mengikuti sunnah, maka otomatis kita akan mendapatkan pahala. Ini yang pertama. Sahur adalah sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita sahur, ittiba'us sunnah. Keberkatan yang pertama, kita akan mendapatkan pahala mengikut sunnah. Yang kedua, wa mukhalafatu ahlil kitab. Apa maksud dia? Menyelisihi ahlul kitab, Yahudi Nasrani.
Yahudi dan Nasrani apabila mereka berpuasa, mereka tidak sahur. Awal-awal Islam macam tu juga. Tengok di sini Imam Al-Khattabi berkata, tengok ni Imam Al-Khattabi, kana ahlul kitab idza namu ba'da al-iftar lam yahillu lahum muawadatul akli wasyurbi. Dulu ahlul kitab ni, Yahudi dan Nasrani, apabila berpuasa, lepas tu mereka tidur selepas berbuka puasa, maka tidak dihalalkan lagi bagi mereka untuk makan dan minum. Tak boleh. Macam mula-mula kan, mula-mula puasa ni disyariatkan dahulu apabila dia tidur selepas berbuka puasa ataupun sudah sampai berbuka puasa tetapi dia tidur, maka tak boleh lagi makan, tak boleh lagi minum, tak boleh jima lagi. Kemudian hukum ni dimansukh, dihapuskan. Sebab banyak sahabat yang tidak kuat. Umar tidak kuat. Kalau ini diterapkan masih ada dalam dalam hukum kita sekarang, kita tak kuat. Kita tak kuat. Di antaranya lagi, keberkatan dalam sahur tu, wattaqwa bihi 'ala al-ibadah, wattaqawwi bihi 'ala al-ibadah, iaitu kuat dalam ibadah. Ini salah satu keberkatan sahur. Kalau kita makan sahur, maka kita akan mendapatkan tenaga untuk beribadah. Macam contoh kita, contoh kita sekarang menuntut ilmu. Ini salah satunya karena kita semalam sahur. Bayangkan kalau kita tidak sahur semalam, mungkin kita tak mampu pergi sini. Malaslah saya tak sahur semalam, takut saya tak kuat nanti begini. Itulah keberkatan sahur. Di antaranya lagi, waziyadatu fin nasyat, lebih semangat. Tengok tu. Kalau dah subuh, kalau azan sudah dikumandangkan, insya-Allah kita tambah semangat untuk beribadah, untuk solat. Wa mudha'afatu su'il khuluq alladhi yusiruhu al-ju'. Dan untuk di antara keberkatan berbuka, untuk menolak tabiat yang buruk yang sentiasa berkaitan dengan lapar. Kalau kita tidak berbuka, mesti sentiasa kita akan terbisiki oleh syaitan untuk lapar. Mungkin kita akan digoda supaya kita makan, supaya membatalkan puasa, karena kita tidak sahur. Di antaranya lagi, watasabbubu bisadaqati ala man yas'alu idzaka, menjadi sebab untuk bersedekah kepada orang yang meminta ketika itu. Apabila kita melakukan sahur, tiba-tiba ada orang yang meminta kepada kita, kita boleh melakukan sedekah di waktu itu. Di antaranya keberkatan sahur. Di antaranya lagi, aw yajtami'u ma'ahu 'ala al-akli, ataupun dia boleh berbuka bersama dia, bersama orang yang meminta tadi ataupun bersama keluarga. Wa tasabbabu lidzikri wad-du'a'i waqta madhinnatil ijabah, menjadi sebab bagi kita untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di waktu sahur tu. Jadi sahur ni sebetulnya kita tidak hanya makan saja, tetapi di sisa-sisa waktu itu kita mempergunakannya untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi kalau kita bangun pada sepertiga malam. Kan? Sepertiga malam Allah Subhanahu wa taala yanzilu tabaraka wa taala ila sama'id dunya fi sulusil lail al-akhir. Allah Subhanahu wa taala turun langsung, tengok turun langsung ke bumi sepertiga malam untuk mengontrol makhluk. Kata Allah Subhanahu wa taala, siapa yang mau meminta kepadaku, mintalah. Siapa yang mau meminta keampunan, maka mintalah sekarang. Karena ketika itu Allah Subhanahu wa taala sedang turun ke bumi dan mengijabah ataupun memakbulkan permohonan hambanya. Makanya di waktu sahur ni perbanyakkan istighfar. Sebagaimana disebutkan dalam Al-Quran, wa bil asharikum yastaghfirun, dan pada waktu-waktu sahur mereka beristighfar. Banyakkan istighfar. Okey, lagi di antara keberkatan sahur ni sebenarnya disebutkan Al-Hafidz Ibnu Hajar, wa tadaruku niyyati shaumi liman aghfaraha qabla an yanam. Dia boleh berniat puasa bagi sesiapa yang tidak berniat sebelumnya. Dengan sahur, kalau kita lupa tidak berniat semalam ataupun selepas tarawih, dengan sahur tersebut kita boleh memperbaharuinya. Boleh kita meniatkan puasa. Sahaja aku niat puasa besok karena Allah Subhanahu wa taala. Dan tak perlu diucapkan, cuma disebutkan dalam hati saja.
Tak perlu kita baca nawaitu shawma ghadin an adai fardh syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Dibaca tak ada masalah. Okey, tak ada masalah. Yang lebih baik disebutkan dalam hati. Ini adalah niat baginda Nabi SAW. Ini usaha wajib. Wajib niat ni. Kalau tak ada niat, memang tak sah. Puasa dia memang tak sah. Sebab ini adalah puasa wajib. Beza dengan puasa sunnah. Puasa sunnah ni bila-bila boleh kita niat. Nak apa yang niat waktu pagi ke? Waktu malam. Dari waktu malam ni bila bermulanya malam? Dari waktu maghrib. Yes, daripada maghrib sehingga tulu'il fajr. Sehingga waktu subuh lah. Berniat. Niat dalam hati. Yang penting dia ada niat dalam hati, maka dia dikira berniat berpuasa. Makanya kalau ingat, kadang kita teringat untuk berniat ketika kita mengerjakan solat tarawih. Kadang-kadang kan, kalau tiba-tiba kita teringat untuk berniat di masa kita solat tarawih, tak apa, niatkan dalam hati. Aku nak niat solat, nak niat puasa. Kalau dia dah ada dalam hati sudah menyebutkan, bermakna dia ni lah, ada niat untuk puasa lah. Dia sudah niat. Cuma kalau boleh elakkan lah. Cuma dia akan kacau kehusukan kita dalam solat, itulah. Ya. Kita bangun bersahur tu bukan ke kita dah niat kita bangun sahur tu kita nak berpuasa. Yes, sebagian ulama kalau sudah bangun sahur tu tak perlu niat lagi. Sebab soalannya, why do you sahur? Kan? Kenapa kamu sahur? Puasa. Sudah niat. Seperti mana yang dinyatakan oleh Ibn Qayyim ke Ibn Taymiyah. Ada yang mengatakan syukur cukup. Sebab dia sahur tu memang dia ada keinginan untuk berpuasa. Kalau dia tak ada keinginan untuk berpuasa, tak mungkin dia sahur kan? Ada yang mengatakan demikian, cukup. Tapi kalau kita nak yang sempurna, niat dia dalam hati. Saja kau niat besok untuk berpuasa. Ataupun langsung mengatakan kepada, ya Allah, aku esok nak berpuasa Ramadan untuk Engkau. Cukup. Itu je. Itu dia keberkatan sahur. Masya Allah, Tabarakallah Rahman. Okey, kejap lagi. Satu hadis lagi ya. Baik, itu hadis yang pertama. Hadis yang kedua, ini last ya. Sahur membezakan puasa orang Islam dengan puasa Ahlul Kitab. Sudah dijelaskan tadi. Cuma hadis dia disebutkan dalam hadis riwayat Imam Muslim. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Faslu ma baina siyamina wa siyam ahli kitab akalatus sahur." Yang membezakan antara puasa kita dengan puasa Ahlul Kitab adalah makan sahur. Itu dia yang membezakan puasa kita dengan puasa Ahlul Kitab adalah sahur. Makanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita, memberitakan kita supaya menyelisihi ibadah orang ahli kitab. Hatta janggut, kata baginda Nabi, khaliful yahud, a'ful liha, qassu syawarib wa'ful liha, khaliful yahud. Peliharalah janggut, cukurlah misai, selisihkanlah, jangan engkau sama dengan ahlul kitab dalam segala ibadah. Dalam ni, dan antaranya dalam perkara Ramadan ni. Supaya Kata dia kata nipiskan misai kamu. Boleh nipiskan ataupun boleh cukur habis. Tak ada masalah. Cuma janggut ni, janggut ni dia biarkanlah. Tapi sebahagian setengah ada yang tak mau, takut dia dikira tua ke apa macam. Takut ini lagi, takut dia tidak dibenci orang, takut tak dapat kerja, macam-macam lah. Macam-macam. Kalau anda tak kisah, sebab Allah Subhanahu Wa Taala yang bagi saya ni, yang bagi saya rezeki, tak ada masalah. Okey, tengok ni, faslu ma baina siyamina wa siyam ahli kitab aklatus sahar. Kata Imam Nawawi, apa maksud dari hadis ni? Al-fariq wal mumayyiz baina siyamina wa siyamihi was-sahur. فإنكم لا يتسحرون ونحن يستحب لنا السحور. Maksud yang membezakan antara puasa kita orang Islam ni dengan puasa Ahlul Kitab Yahudi dan Nasrani adalah sahur. Mereka tidak sahur, manakala kami
kita ni dianjurkan untuk sahur sebab mereka malas nak bangun malam. Tapi bagi umat Islam dianjurkan untuk bangun malam supaya mereka sahur, supaya mereka istighfar, supaya mereka membanyakkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah taala kita akan sambung minggu hadapan. Semoga kita pada bulan Ramadan ini dapat menjalankan bulan Ramadan dengan baik. Kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita mendapatkan keridhaan dan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita mendapatkan malam Lailatul Qadar. Semoga kita diberikan kesempatan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghabiskan bulan Ramadan ini dan juga mendapatkan Ramadan berikutnya. Nah, hada wallahu ta'ala alam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fa in kana sawaban fa min Allah wa in kana khata'an fa minni wallahu wa rasuluhu bari'an. Aqulu lakum jazakumullahu wa barakallahu fikum. Dan macam doa ke tadi? Subhanakallahumma. Dah kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.